snail. Mm. Instead of a black hole, the snail machine took it. It comes up with his shrilling and he Trail. Ya, sebab kotor ya. Sini kotor tak? Manalah Mama tahu. Tapi tak payahlah pegang. Mereka saya nak pegang ibu Shell. Awak saya cari Shell. Tak payahlah kacau dia. Kenapa? Shell dia tu berat tak? Tak payahlah kacau dia. Macam lembut je. Dia cakap apa? Dia dah maghrib ni. Jangan kacau lah. Nak jalan nak balik rumah. Eh, rumah dia ke kat Shell? Oh, ya, yeah, betul juga lah. Betul lah. You so clever. Rumah dia kat Shell. Ya, rumah dia kat Shell. Tengok tu. Macam berat je Shell dia tu. Berat ke Shell? Tak tahu. Macam tak, saya tanya lah. Berat ke Shell? Dia macam ni tak? Dia macam gerak-gerak je. Tengok tu. Dia cakap, ya, ya. I don't know. Berat ke Shell? Ni berat ke? Tanyalah kita. Dia ke? Dia boleh cerita ke? Dia boleh cakap? Berau tapi lembut. Lembut ni dia boleh gerak. Dia kata, leave me alone. Don't disturb me. Sebab apa? Oh, dia nak jalan nak balik rumah. Rumah dia dekat Shell lah. Oh, rumah dia dekat Shell. Dia lupa lagi. Tengah cari jalan. Dia nak makan mosquito. Tak tahu. Itu mosquito kan? Makan mosquito? Tak ada lah. Dia nampak je dia kata. Ha? Dia nampak je dia terjumpa. Hasnin. Dia kotor tak? Kejap. Rasa kejap. Tapi geli lah. Geli ke? Tapi nanti dia tampak. Saya suka pegang ni je. Ni nanti nak masuk dia pun Shell. Jadi ni putus lah. Ni Shell pergi home. Ni mak. Siapa yang tahu Shell tu, itu nama dia Slug. Slug. Mak. Yeah. Siapa yang tahu Shell yang ada adik-adik ini je, itu nama dia Slug. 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 What's that? Slug tu yang no shell. Oh, no slug shell. Tu ada yang macam ini je. Snail tapi no shell. Tak no shell tadi. Home, dia home mana? Shell. Dia duduk kat mana? Shell tu yang home. Ini dia punya home. Oh, shell tu dia punya home. Dia duduk kat mana dalam air? Tak tahu. Shell tak tahu dia kat mana. Kejap lagi kita balik rumah ni lah. Okay lah. Bye, Snail. Okay, bye-bye. See you. Eh, tunggu lah. Ambil ni. Ya, ujian ni. Bawah. Ini buat apa di bawah? Wah, it's very cute snail. Bawah. It's a cute snail. Nah, it's a very cute snail. Tapi, abis, dia cross like a bridge. Wait, dia bridge. Yang ada punya ini, apa yang ada ni? Yang punya ini. Tentacles ya. Tentacles? Ya. Is it tentacles? I'm not sure lah. Dia punya mulut dekat intai dalam. Dia mulut dekat bawah ni lah. Ni. Mereka? Baik, dekat Google. Dia record je, jangan. Okay, bye.